Assalamualaikum. Hari ini kita ada buat kerja-kerja maintenance. Yang pertama, kita nak buat plug di kawasan kawasan penyembelihan daging korban. Dan yang kedua, tengok orang tukar pisau. Okay. Pagi ni iklan daripada tali pergi tukar pisau. Okey. Ini dia kat belakang dia. Tak payah, letak di bawah dengar. Kita nak tukar pemotong rumput dari menggunakan tangsi kepada mata pisau. Balik dia. Pusingannya mengikut arah jam untuk membuka. Cuba dekatkan tu. Tengok tangsi ni. Begitu kaedah pemasangan tangsi. Orang kalau tak tahu, dia akan belit-belit. Jolok sana lubang, jolok sini lubang. Ni kita nak pasang pisau. Masukkan dia punya washer dan penahan dia, penahan pisau. Ini kena pastikan balance ni. Pisau ni dia nak balance. Kalau tak, nanti dia akan bergegar ni. Kunci terbalik je, jangan lupa je. Jangan tinggal ikut macam biasa kan. Tak masuk-masuk je. Kunci itu kita terbalik kena je. Kunci macam orang tawaf. Ikut arah tawaf untuk mengunci bilah pisau pada mesin rumput. Din, kau ambil selak ni, Din. Belakang ni ada selak dia. Okey, ni mesin rumput. Mesin rumput macam Robocop. Selak ni penting ni, selak ni. Untuk tahan dia. Okey. Kita ada selak dekat bawah tu, kita ada selak supaya ia tak bergerak. Sekarang okay, sekian, terima kasih. Anak sapsu dulu.